Okeylah, kita sambung perjalanan putera muda Lela tadi. Dia telah pun tadi saya imbas balik, dia telah menaiki kuda hitam dari Puteri Sabrina. Kemudian dia telah pun mendapatkan lukisan rindu daripada Pendeta Bobby. Dan putera muda Lela ini meneruskan perjalanannya meninggalkan daerah Bengawan Solo dengan hati yang tenang. Ya, setelah Pendeta Bobby tadi menghadiahkan lukisan rindu kepadanya. Dan kini dia teruskan perjalanan untuk bertemu dengan Puteri Zia Ziha. Puteri kejap, salah lagi. Puteri yang ini tiada kurangnya, bersuara klasik serap ke jiwa, kan jatuh hati yang mendengarnya, jadi terpukau seluruh buana. Diajar Puteri Zia Ziha kepada putera sang muda Lela, bisikan hati sebuah aura, seluruh rakyat tunduk padanya. Apabila di alun keroncong hujan, petir dan ribut beransur perlahan, langit yang mendung kembali berawan, aura kuasa sebuah bisikan. Itu namanya syair rakis tapi jadi tak jadi. Dia tengah-tengah antara jadi dengan tak jadi. Okey, syair rakis ni berasal dari Brunei. Sebab lepas ni saya ada plan nak pergi Brunei pula dengan penganjur. Dengan Dr. Ayu. Tapi dia kata package kena bawa seseorang katanya. Tu nak ambil package sekali honeymoon lah tu kan, biasalah ya. Baiklah, mari kita dengarkan kini Kasih, Keroncong Hujan dan Bisikan Hati. Dipersilakan Zia Ziha. Assalamualaikum semua. Ada yang nak nyanyi ke lagu Kasih ni? Rasa semua tahu ni. Kita turun Kita turun panggil boleh turun. Saya menari-nari pun boleh. Sekat bawah sikit lah. Boleh. Silau. Boleh. Go. Kasih
lah saya kat situ tadi. Gelap. Lagu kedua Bisikan Hatilah daripada Rafiq Abuang. Ni antara lagu favourite arwah ibu saya lah. Jadinya dia setiap kali dia tak boleh tidur, dia akan menjahit tau. Cerita sikit. Lepas tu dia akan buka radio klasik yang memang mainkan lagu keroncong. Kat situlah saya minatlah lagu keroncong. Jadi jom Bisikan Hati. Okay, go. Cim. Kalau nampak diamond tu baju saya tau.
jatuh-jatuh, nampak macam ada jatuh kelip-kelip kat situ. Okey, lagu terakhir lagu Hujan dari Allahyarhamah Adi Bahnau. Gajah. Okay, go. Mega mendung di angkasa, hembusan bayu dingin terasa, gerimis berderai di merata, bagai mutiara. Rahmat dibawa bersama, limpahannya meresap di jiwa. Ada kala bahagia terasa, meskipun duka nestapa. Hujan membasahi bumi, melahirkan keluhuran budi, mengerat perpaduan suci, kasih sayang abadi. Hujan membasahi bumi, melahirkan keluhuran budi, mengerat perpaduan suci, kasih sayang abadi. Mengerat perpaduan suci, kasih sayang abadi. Terima kasih. Terima kasih. Sekali lagi